Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa sallallahu Muhammad wa ala alihi sallallahu alaihi wa Muhammad. Alhamdulillah tuan-tuan semua yang dikasihi Allah SWT. Pada pagi ini kami merancang untuk pergi ke madrasah untuk perancangan kita untuk memasang hidroelektrik. Ya, jadi rupa-rupanya tanpa disangka yang telah banyak menghasilkan hidroelektrik di negeri Sabah ini, maklumlah banyak tempat yang tidak ada bekalan elektrik dan tidak sampai sehingga sekarang. Jadi saya sangat tertarik dan berusaha bersama dengan pengurusan UUC, Ustaz.com. Kami cari Pak Hamid. Kami panggil dia Pak Hamid pun. Uncle Hamid boleh, Pak Cik Hamid boleh. Jadi senang cerita Pak Hamid MacGyver. Sebab dia seorang yang berusaha, boleh ada kemampuan untuk membikinkan hal sistem mesin, enjin. Kereta memang biasalah bikin. Jadi Pak Hamid sendiri salah seorang hamba Allah yang berfikir tentang masalah negeri Sabah yang banyak kampung yang tidak ada elektrik. Jadi Pak Hamid fikir cuba buat beberapa kali buat mesin hidro. Pertama berjaya tapi kurang berjaya. Kedua berjaya tapi masih kurang berjaya. Ketiga akhirnya dia jumpa formulanya dengan hanya berfikir sendiri dan berdasarkan berpandukan pengalaman. Akhirnya Pak Hamid berjaya menghasilkan hidroelektrik di kampung sendiri ya. Kampung Libang Laut. Kampung Libang Laut, Tambuna. Jadi kita minta Pak Hamid beri komen sikit, cerita sikit bagaimana Pak Hamid mula merancang untuk membina hidroelektrik ini, karena sekarang ini kami perlukan kepakaran Pak Hamid untuk buat hidroelektrik di Al-Tafiz Bayu Syahadah Kampung Bitaon yang sekian lama tak ada elektrik. Kita hanya guna generator dan kali ini kita nak memerlukan kepakaran Pak Hamid untuk bina hidroelektrik di sana. Kita dengar bagaimana pendapat Pak Hamid sendiri, insyaAllah. Ya, dengan hidro ini mulainya daripada ketiadaan lampu lah. Iya. Ya, apabila satu kampung itu ataupun satu sekolah itu tiada lampu, maka disitulah mulainya berpikir membuatkan hidro. Di Kampung Libang Laut ada sekolah? Ada. Di Kampung Libang itu ada sekolah SMK tapi sama SK, tapi di situ tidak dibakalkan lah. Pasal SMK. Sekolah menengah. Tapi tidak dibakalkan lah. Tapi tidak ada bekalan elektrik. Yang dulu berapa tahun itu berlalu? Dulu ada sudah 5 tahun lah. Tapi yang sekolah itu kami tidak bakalkan. Pasal dia punya ada pengurusan dia sendiri. Iya. Cuma itu Kampung Libang Laut yang kami buat sendiri. Pasal mulanya itu dia memang tiada lampu lah, tiada elektrik, semua pakai generator. Jadi disitulah permulaannya detik saya berpikir dengan mengeluarkan hidro sendirilah. Adakah bagi Pak Hamid sukar untuk memasang mesin-mesin, merancang bagaimana dia boleh menghasilkan elektrik ini? Adakah sukar bagi Pak Hamid sendiri? Pada mulanya memang sukar, tapi sukarnya dari segi apa sebenarnya? Sukarnya daripada menghasilkan elektrik sendiri itu. Pasal dia punya pusingan itu yang saya katakan tadi, dia turbin berpusing dalam 30 kali ataupun 40 kali 1 menit. Sedangkan dynamo itu dia memerlukan 1500 RPM baru dia mengeluarkan current. Jadi di situ kesukaran dia itu ada susah, tapi lama-lama saya dapat terpaksa puli yang pertama dikasih besar, ada yang kecil, ada yang besar, dan yang banyak membantu itu gearbox kereta lah. Gearbox, jadi menggunakan engine kereta, gearbox kereta. Pasal gearbox itu dalam kalau kita perhatikan gearbox itu daripada
Axle dia itu yang pergi tayar itu dia 1 kali pusing, tapi yang ada clutch dia itu dia kalau gear 1 dia 3 kali pusing. Jadi di situ dia tambah 3 kali ganda. Oh, jadi masih memerlukan gear atau dia masih memerlukan gear. Oh, jadi ciptaan Pak Hamid ini memang masih memerlukan gear 1, masih memerlukan 2, 3, gear 4 gitu. Ya. Tapi yang selalu kena pakai itu gear 1. Jadi kelas pun ada lah kalau begitu. Kelas dia tiada. Kelas dia ada. Jadi macam mana dia masuk gear 1 dulu? Itu kena kasih berhenti dulu. Berhenti dulu, tukar gear. Tukar gear, pasal begitu. Baru kasih alir tuh. Nasib baik kita tidak begini ya. Ya. Sama masuk. Pasal itu gearbox itu fungsi dia besar itu dia bila sungai besar, dia akan slow to water wheel. Jadi kena kasih gear 1. Kalau dia kuat itu air mengalir, kuat dia mengalirkan dia ceritanya dia sudah turun. Jadi dia punya turbin laju. Kita kadang dia punya watt itu dia naik, kasih masuk gear 2. Kasih masuk gear 2. Berarti kasih stabil itu tukaran dia. Bermakna memang perlu penjagaan. Penjagaan. Ketika hujan, air sungai kuat, kita kena ubah gear dia. Itulah lebih tinggi begitu. Itulah tugas-tugas dia yang menjaga, tapi bukan menjaga yang rapi betul lah. Dia menjaga, yalah setiap barang perlu dijagakan. Jadi dijaga bukan yang macam 24 jam begitu. Tidak. Macam kita jaga macam peternakan juga lah contohnya. Alhamdulillah. Itulah luar biasanya seorang penduduk negeri Sabah di Kampung Libang Laut. So dia adalah orang dusun ya Pak Mede? Orang dusun. Memang saya dapat melihat di negeri Sabah ini orang-orang di sini, penduduk di sini, bahkan orang kampung ya, mempunyai kepakaran untuk membina mesin-mesin sebenarnya. Jadi bagi saya sekiranya kerajaan dapat membuat satu kos atau penggalakan memilih biar tidak mengira umur ya, untuk menghasilkan mesin-mesin ciptaan orang-orang kampung. Dia nak cipta kereta macam mana, motor macam mana, mesin hidrolik macam mana, kita berikan galakan. Kita berikan galakan supaya orang-orang kampung yang ada otak yang suka kepada bidang mesin ni boleh menghasilkan sesuatu. Jadi sangat baik untuk dimajukan. Jadi kami di Al-Tafiz Bayu Syahada bersama ustazah.com berterima kasih yang tidak terhingga kepada Pak Hamid kerana datang dari jauh. Sekarang pertemuan ini berlaku di Pekan Ranau. Jadi Pak Hamid dari Tambunan, lebih kurang hampir 2 jam lah untuk Pak Hamid nak datang pagi-pagi, nak datang jumpa sini. Kita nak jalan lagi 1 jam lagi ke Madrasah Al-Tafiz Bayu Syahada Kampung Buton untuk melihat dan mengenal pasti di mana kita harus memasang mesin hidro, adakah kita harus mengambil yang dari kampung sana ataupun kita beli peralatan baru bagi memastikan Al-Tafiz Bayu Syahada madrasahnya mempunyai sumber elektrik selepas ini. Jadi insya-Allah inilah antara usaha ustazah.com dalam membantu Madrasah Al-Tafiz Bayu Syahada supaya pelajarnya, ustaznya dan stafnya dapat berada di madrasah selesa dengan adanya sumber elektrik. Dan inilah masalah besar yang berlaku di sana, di mana tidak ada sumber elektrik dengan keadaan yang panas, dengan keadaan tidak cukup elektrik. Kemudian kita akan pikir lagi satu hari nanti untuk mencari air di bawah tanah, karena sumber air pula di madrasah pun ada masalah. Bila hujan habis, airnya keruh ataupun bercampur lumpur, jadi sangat masalah. Jadi saya merancang untuk cari sumber air di bawah tanah masa akan datang. Tapi untuk tajuk ini adalah hidroelektrik Al-Tafiz Bayu Syahada, ciptaan Pak Hamid dari Kampung Libang Laut, Tambunan. Jumpa di madrasah.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah pagi ini dalam usaha kami merancang untuk membina sebuah hidroelektrik untuk menyelesaikan masalah bekalan elektrik di Al-Tafis Bayu Syahadah ini, dan kini kita ada kesempatan untuk menunjukkan kepada anda muslimin dan muslimat yang telah banyak menyumbang kepada usaha membina kembali bangunan-bangunan kemudahan di Al-Tafis Bayu Syahadah ini. Pada pagi ini kita bawa anda untuk melihat perkembangan binaan yang berlaku di sini. Alhamdulillah, di belakang saya inilah beberapa minggu yang lalu atau beberapa bulan yang sudah berlalu dalam usaha kita mengubah dom Ustadz ini supaya lengkap dengan dapur dan juga kemudahan tandas segalanya di sini. Alhamdulillah sudah 90% siap. Tinggal lagi untuk kita memasang elektrik, wiring, insyaAllah, dan setelah itu ianya akan sempurna untuk menjadi keselesaan bagi seorang ustaz yang berkahwin. Begitu. Buat masa ini kita belum ada ustaz yang berkahwin, tetapi inilah persediaan yang harus kita laksanakan, siapkan untuk ustaz yang mengajar di Madrasah Al-Tafis Bayu Syahadah. Untuk anda semua yang telah banyak menyumbang, yang mau melihat perkembangan ini, marilah kita tengok sama-sama keadaan binaan ini yang sudah hampir siap. Jadi ini adalah tembok sebelah luarnya, sampai ke belakang sana sudah siap. Pekerja kita sedang relax di sana, Encik Nurjan. Alhamdulillah. Mari kita membuat sedikit tour perjalanan di sini. Alhamdulillah sudah siap cat. Ini semua tembok yang sudah siap dicat, sudah dipasang bata. Tandas ini juga sudah siap dicatnya. Di sini dalam, alhamdulillah, rumah ini yang dulunya hanya sebiji, tidak ada tandas, tidak ada dapur, maka alhamdulillah sempurna, sudah cantik. Saya sangat berterima kasih kepada pekerja kita yang telah merancang bagaimana nak tutup dinding ini supaya kemas. Alhamdulillah kelihatan cantik dan kemas. Jadi kita akan melalui proses pembelian setelah ini. Alhamdulillah. Jadi tandas ni sudah okey kan, Nurjan? Belum lagi. Belum lagi. Pintu barunya ada sudah, Alhamdulillah, mau cat di dalam nanti sudah cantik. Alhamdulillah, luar biasa. Atapnya sudah cantik. Saya betul-betul sangat menghargai kerja bina yang dilaksanakan oleh Nurjan bersama krunya. Tandasnya juga hampir siap. Oh, jadi kita masih dalam 80% lah. Ini sedikit hari lagi akan siap. Sebetulnya Nurjan menanti untuk dihantar tiles, betul kan? Jadi insyaAllah dalam sehari dua ini kita akan selesaikan pembeliannya supaya ada tiles dan boleh dipasang. Jadi inilah ruang dapur, Masya Allah, sangat luas, ya. Sinki dah ada, mejanya dah siap, tinggal ini semua proses pemasangan tiles. Ya, kerja-kerja akhir yaitu memasang tiles, kemudian membuat wiring di dalam ini. Subhanallah, Masya Allah, sangat selesa dan sangat besar. Jadi ustaz yang berkahwin nak tinggal di sini sangat selesa. Begitu. Tahu sementara waktu sebelum, jika kita tidak ada ustaz yang berkahwin, maka jadilah tempat ini markas bagi ustaz-ustaz dan para staf sementara waktu. Jadi alhamdulillah semuanya berjalan lancar. Anda yang telah menyumbang dan terus menyumbang, kami ucapkan jutaan terima kasih atas pembinaan yang berjalan lancar ini. Setelah ini insya-Allah kami nak siapkan pondok jaga di sebelah luar sana. Dan setelah siap itu pula, seperti biasa kita akan mula membina asrama baru bagi pelajar yang boleh sekurang-kurangnya memuatkan 100 pelajar atau lebih, insya-Allah. Jadi anda yang berhajat untuk menghantar anak-anak belajar bersekolah di Madrasah Mahad Al-Tafis Bayu Syahadah Kampung Bitaan, tahun depan insya-Allah boleh hantar ramai-ramai, tetapi masih terhad karena kita makin banyak pelajar makin besar kosnya. Sebab di sini pelajar tinggal
duduk di sini dan kita beri makan dengan iuran yang ada. Sudah pastinya iuran yang tidak sekata pembayarannya seperti mana berlaku selama 5 tahun ini. Pastinya iuran ini tidak dapat menanggung makan minum pelajar. Apa yang kami lakukan adalah kami sentiasa mencari sumber kewangan agar makan minum pelajar dan ustadznya serta stafnya dapat kita tanggung sebaik-baiknya. Alhamdulillah, ini akan kita cat balik dan tandas ini akan kita perbaiki lagi. Jadi ada lagi 2 tandas, sana ada tandas, sini ada tandas. Saya rasa ini cukup untuk tempat mandi je lah. Sebab sana dah ada tandas kan. Kita buat ni tempat mandi sejak masa akan datang. InsyaAllah sudah cantik, sebaik-baiknya. Tinggal diperbaiki lagi sebahagiannya, tinggal cat lagi. Ya, cat semua. Alhamdulillah. Begitulah keadaan di sini yang telah siap kita benakan, hampir siap keseluruhannya. Alhamdulillah. Walaupun keadaan sekarang pelajar baru ada 3 orang, maka keadaannya sangat sesuai karena binaan ni banyak kayu-kayu, benda tajam yang kurang selamat bagi pelajar. Tapi apapun, insyaAllah di dom-dom ini pula kita akan perbaiki lagi. Begitu banyak sekali kosnya, banyak pecah, tingkap yang tidak sempurna. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Jadi di sebelah sana ni, di sinilah kita akan benakan asrama 2 tingkat dan kita akan benakan kelas di sebelah sininya. Kemudian di sebelah sana kita akan benakan pejabat. Di sini di ruang tengah ini kita akan benakan bumbung atau atap bagi memudahkan perkumpulan pelajar, majlis yang berjalan di sini pada masa-masa tertentu. InsyaAllah ini semua akan terus dapat kita benakan dengan adanya sumbangan yang berterusan. Kami di Ma'had Al-Tahfiz Bayu Syahada mengucapkan jutaan terima kasih kepada seluruh penyumbang muslimin dan muslimat siapa saja anda. Sesungguhnya segala sumbangan itu akan dinilai dan akan dibalas oleh Allah SWT sebaik-baiknya di dunia ini lagi dan di akhirat. Maka kami di sini sentiasa memohon anda untuk terus menyumbang, terus membantu usaha kami agar kami dapat meneruskan perjuangan mendidik umat Islam di negeri Sabah ini. Sesungguhnya anda di tempat anda di sana dan kami berusaha di sini. Itu keadaannya, kita sama-sama berjuang. Anda membantu kami dari segi keuangan dan kami memanfaatkan sumbangan itu untuk membenanya, memastikan pusat pengajian ini dapat kita bina sebaik-baiknya dari sekarang hingga masa akan datang. Alhamdulillah wa syukurillah, kita sudah berada di Ma'had Al-Tahfiz Bayu Syahada Kampung Biteon dan kita pun telah memberikan meminta Pak Hamid agar dapat betul-betul melihat keadaan sungai, macam mana adakah dapat kita laksanakan projek hidro ini. Maka yang tahu keadaan ini hanyalah Pak Hamid. Maka untuk anda semua sebagai info yang penting, keputusan kami, adakah kami harus buat atau tidak, kenapa harus buat atau kenapa kita tidak dapat buat. Kita dengarlah pendapat Pak Hamid sebagai orang yang lebih berpengalaman dan telah melaksanakan pembinaan hidro di banyak tempat di negeri Sabah ini. Jadi kita minta Pak Hamid untuk menyampaikan pendapatnya. Silakan. Sebelum itu saya pun berterima kasih banyak karena sampai di sekolah tahfiz ini pagi pun susah mau datang juga sini kalau tidak dia ada lawatan. Jadi sambil itu saya berterima kasih betul sampai di sini untuk melihat tapak bina hidro. Tapi malangnya sungai itu terlampau besar.
Jadi kos dia memang boleh buat boleh, tapi kos dia terlampau besar. Lagipun sungai itu pun terlampau besar. Jadi kalau alang-alang kita punya binting ataupun peralatan ya satu kali hanyut lah. Jadi sangat merugikan. Jadi itulah masalah yang hydro itu. Kalau sungai itu ada kecil, sehingga pelaksanaan itu macam tidak masalah lah. Tapi itu sungai itu terlampau besar sangat, jadi takut merusakkan kawasan sekitar pula. Pasal sungai itu akan dipampan, jadi apabila sungai itu akan dipampan, air itu akan ke atas. Jadi bila tambah lagi banjir, lagi dia naik ke atas lah. Jadi itulah masalah itu, sungai itu yang terlalu besar sangatlah. Dia pasal ini mini hydro, dia kalau kira di mini hydro dia yang kecil-kecil lah. Itu kalau yang saya tengok pemeriksaan itu sungai itu macam boleh buat hydro tapi yang paling besar lah. Menggunakan berjuta-juta peruntukan baru boleh selesai lah. Jadi itu saya punya komen lah tadi untuk mengenai dengan hydro ini. Ya. Alhamdulillah wa syukurillah, terima kasih Pak Hamid karena telah memberi kami pendapat yang sangat jujur tentang permasalahan usaha membina sebuah hidroelektrik untuk Al-Tafiz Bayu Syahada. Ya. Di sini apa yang kami sebenarnya lihat adalah apabila menggunakan sungai yang besar yang menjadi sumber kepada kampung ini, maka dia melibatkan jabatan pengairan. Ya, betul. Kemudian melibatkan persetujuan perkampungan di sini. Dan kosnya yang begitu besar, kita perlu membuat benteng untuk satu sungai itu. Maka ia sangatlah memakan belanja yang berjuta-juta karena kita harus membendung satu sungai yang sudah kebiasaannya banjir dan boleh menghanyutkan kayu-kayu balak yang besar. Dan apabila di benteng pula, dia akan melibatkan permasalahan lain, yaitu air akan timbul yang boleh menyebabkan banjir di sekitar kampung ini. Jadi di sini kita terpaksa akur dengan pendapat Pak Hamid bahawa benar jika kita nak buat kosnya yang tinggi dan melibatkan banyak jabatan alam sekitar, jabatan air, kemudian kesatuan kampung, maka ianya tidaklah dapat kita laksanakan, melainkan benar-benar kita tidak ada jalan lain. Tetapi begitu pun dengan kos yang berjuta ini, maka terpaksalah kita lupakan niat kita untuk projek hidro bagi menyelesaikan masalah elektrik, masalah sumber api, Al-Tafiz Bayu Syahada dan juga kampung di sini. Jadi alhamdulillah, terima kasih. Sekurang-kurangnya pada hari ini kita sudah membawa Pak Hamid tengok sendiri, beri pendapat dengan jujur. Maka buat masa ini kita harus memikirkan cara lain. Jadi kita harus memikirkan cara solar ataupun genset yang lebih besar. Kita tengoklah macam mana. Di sinilah kita dapat kenal pasti sama ada boleh atau tidak boleh, dan hari ini alhamdulillah kita dah kenal pasti. Terima kasih banyak-banyak sekali lagi Pak Hamid. Semoga Pak Hamid akan terus berkarya mencipta mesin-mesin hebat di negeri Sabah ni. Dan semoga diberi kesihatan, semoga dilimpahkan rezeki yang banyak. Mudah-mudahan kami di sini juga akan sentiasa sama-sama berdoa untuk Pak Hamid, berdoa untuk madrasah ni, berdoa untuk kampung ini, dan untuk anda yang telah sudi melihat video ini, menonton video ini, yang telah sudi subscribe, telah sudi like dan sentiasa menyumbang pada kami, sekali lagi kami ucapkan jutaan terima kasih. InsyaAllah ke hadapan kami memikirkan cara lain bagaimana untuk membekalkan elektrik di Mahad Al-Tafiz Bayu Syahada ini. InsyaAllah. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.